Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, kembali ke Dairi Amaz bersama saya Nisa Kip. Hari ini kita akan berbicara mengenai peranti daripada Asus, iaitu Asus Zenfone Max Plus M1. Asus memperkenalkan Zenfone Max Plus M1 ini di Malaysia pada 13 Disember 2017 yang lalu. Peranti kelas pertengahan dari Asus ini kita boleh kategorikan kepada peranti gaya hidup. Ianya mempunyai ketebalan sebanyak 8.8mm dan berat sekitar 160 gram. Peranti ini didatangkan dengan paparan 5.7 inci memberikan pengalaman sudut pandangan lebar. Antara mukanya menggunakan Asus ZenUI 4.0. Peranti ini menjalankan Android 7.0 Nougat dan dikuasakan chip MediaTek MT6750T. RAM-nya sebesar 4GB dan kapasiti storan dalaman sebesar 32GB. Peranti Zenfone Max Plus M1 ini menyokong penggunaan dual SIM dan ianya mempunyai slot khusus untuk kad memori menambahkan memori storan sehingga 256GB. Zenfone Max Plus M1 dilengkapi dua kamera 16MP di bahagian belakang dengan keupayaan rakaman video 1080p. Manakala kamera hadapan 16MP memberikan pengalaman mengambil selfie sudut luas 140 darjah. Baiklah, kita pergi kepada rekaan fizikal Zenfone Max Plus M1 ini. Di bahagian hadapannya kita dapat lihat terdapatnya skrin 5.7 inci dengan rekaan bezel nipis di bahagian kiri dan kanan. Dan Nisa dapati bezel di bahagian atas dan bawah juga tidak begitu tebal. Di bahagian kanan terdapatnya butang kuasa, butang menaikkan dan menurunkan volume dan picu audio boleh didapati pada bahagian atas peranti ini. Di bahagian bawah cuma dilengkapi slot untuk micro USB dan juga pembesar suara, manakala di bahagian kanan peranti terdapatnya slot untuk dual SIM dan slot kad memori. Di bahagian belakang peranti ini kita dapat lihatnya dua kamera 16MP dilengkapi dengan flash, pengimbas cap jari dan rekaan premium besi di bahagian belakang yang tampak ringkas. Di setiap sudut peranti ini ianya memberikan rekaan yang melengkung dan apabila kita pegang rasa selesa dan peranti ini tidak begitu berat, jadi ianya selesa pada pegangan tangan. Dan peranti Asus ini juga dilengkapi dengan pengecaman wajah untuk nyah kunci peranti. Antara yang menarik pada peranti ini adalah ianya mempunyai fungsi reverse charging, iaitu pengecasan berbalik yang mana peranti ini boleh dijadikan sebagai power bank untuk peranti lain. Ianya mempunyai kapasiti bateri yang agak besar iaitu sebanyak 4130mAh. Baiklah, Nisa nak cuba kamera hadapan peranti ini yang sebesar 16MP. Apa yang menarik pada peranti Zenfone Max Plus M1 ini, ianya mempunyai tangkapan gambar sudut lebar 140 darjah di mana kita boleh pilih skala 18:9 untuk mengambil gambar dan selfie beramai-ramai agar semua orang boleh masuk ke dalam kamera. Selain itu juga ianya mempunyai fungsi kecantikan di mana anda boleh mendapatkan gambar yang kemas dan cantik untuk selfie. Untuk kegunaan kamera belakang pula, anda boleh menggunakan sama ada untuk angle biasa ataupun wide angle untuk pandangan lebar apabila mengambil gambar. Pada pandangan peribadi Nisa, Nisa suka peranti ni ada kapasiti bateri yang besar iaitu 4130mAh. Ianya bagus untuk dijadikan sebagai secondary phone anda kalau anda tak nak bawa power bank ke mana-mana dan anda boleh gunakan peranti ini untuk mengecas peranti anda yang lain seperti jam tangan pintar, telefon pintar yang lain. Dan Nisa dah cuba dan ianya agak pantas. Dan Nisa suka bahawa peranti ini juga menyokong pengecasan pantas jika anda cas lebih kurang dalam 15 minit, anda boleh gunakan sehingga 3 jam. Jadi dengan kapasiti bateri yang agak besar, ianya bertahan dengan lebih lama tanpa anda gunakan untuk mengecas peranti lain. Jadi mungkin jika anda sukakan penggunaan yang lebih berpanjangan dan lama, anda boleh pilih Zenfone Max Plus M1 ini. Peranti Zenfone Max Plus M1 ini ditawarkan dengan 3 pilihan warna dan di Malaysia ianya dijual dengan harga RM899. Jadi untuk maklumat lanjut dan juga review selanjutnya mengenai peranti ini, jangan lupa baca laman amaz.my untuk pelbagai lagi artikel menarik. Saya Nisa Kip untuk Amaz. Yosh!